Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Putra Mahyudin bin Zainuddin dari Kolej CQ-TEC TVET. Hai semua, nama saya Tiba Sri Siukumar. Nama saya Jaysri Segre. Nama saya Jessica. Kami dari Kumpulan Unity Trio. Slogan kami berbeza, budaya, sejiwa dalam karya. Saya Putra, saya adalah Ketua Kumpulan bagi Unity Trio dengan slogan Berbeza, budaya, sejiwa dalam karya. Kenapa kumpulan saya memilih nama dan slogan tersebut? Walaupun kami berbeza budaya, namun hala tuju dan tujuan kami adalah sama, melaksanakan tugas yang adil dan sama.